tak ada. Saya nak tanya mu'alaf yang ada di belakang ni, saudara-saudara saya yang ada di belakang, saudara setuju tak saudara apa tu Dr. Zakir Naik dihantar balik ke India? Jawab pada hari ini. Ampun tuanku, patik mohon bicara sedikit. Sebab benda ini benda yang terlampau sensitif pada jiwa sebagai seorang mu'alaf. Saya nak sebut tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tuan-tuan tengok sekali Zakir Naik. Saya bukanlah obses sangat dengan dia. Saya bukan murid dia pun. Yang ini pernah belajar dengan dia kan? Ikutlah. Saya hanya mengenal dia daripada jauh. Tengok ceramah dia, tengok YouTube dia. Saya nak sebut tuan-tuan ni, berapa ribu orang telah berjaya dilembutkan hatinya oleh Dr. Zakir Naik untuk memeluk agama Islam. Sebab itu pagi ni kalau ada mu'alaf kata biarkan Zakir Naik balik, saya nak tarik telinga dia. Tuan-tuan, untuk masa ini, pada saat ini, siapa boleh kita letak untuk kita bandingkan dengan Zakir Naik dalam bidang perbandingan agama? Dia bercakap benar, tuan-tuan. Musuh-musuh Islam ni, dia cari sikit je. Daripada 1,000 kebaikan ni, dia tunggu satu aja untuk dia tarik dia turun. Ini yang berlaku di negara kita ini. Dan saya minta tuan-tuan buka mata perkara ini. Kesian tuan-tuan ini. Kalau bukan kita yang pertahankan dia, tuan-tuan nak harapkan siapa? Saya tanya pada mualaf hari ini. Sebab itu bila saya menulis baru-baru ini, apa organisasi NGO Islam mualaf buat mempertahankan maruah kita? Orang lain kata kita lagi teruk, tuan-tuan. Orang lain kata tanah ini asalnya tanah Hindu. Melayu ini adalah orang pendatang. Tuan-tuan boleh baca dalam internet ni. Tuan-tuan boleh tahu siapa yang cakap benda ni. Mereka bebas bercakap sedemikian rupa. Sebab mereka bertepuk tangan hari ini kalau tuan-tuan hantar Zakir Naik balik ini. Setiap kali kita kalah, saya bukan nak mengapi-ngapikan tuan-tuan, tapi kebenaran mesti ditegakkan. Tuan-tuan tengok mereka, media nak kuat-kuat lah, saya tak peduli. Kita umat Islam terima sekolah Cina, sekolah Tamil berpuluh-puluh tahun. Maknanya baiknya orang Melayu ni. Saya bukan nak puji orang Melayu ni. Orang Islam baik. Tuan-tuan terima sekolah dia sebiji macam negara asal tu. Kita hanya nak ajar jawi 6 muka je tuan-tuan. Bukan 60 muka. 6 muka pun tak boleh. Sedangkan Islam agama persekutuan kita, raja-raja sebagai ketua agama di negara kita. Saya nak sebut tuan-tuan, sebab golongan-golongan ni semakin celupa. Ya, kena pada kita. Oh, dia nak tindakan selalu. Kena pada mereka, dia suruh kita. Ini hak asasi manusia. Tuan-tuan tengok dalam isu Jawi ni, saya sebut dah baru-baru ini. Daripada 6 muka kerana ditentang, jadi 3 muka. Daripada wajib hari ni, jadi pilihan. Sekarang ni pula sudah jadi pilihan, nak laksanakan kena tanya kepada Tong Chong PIBG, sekolah-sekolah Cina ni. Tuan-tuan, apa salah Zakir Naik? Tuan-tuan boleh senaraikan kebaikan dia, kelemahan dia. Saya tidak nafikan dia ada sedikit keceluparan. Saya tidak nafikan. Sebab itu saya cuba menulis juga menasihati Zakir Naik, fokus dalam bidang dakwah dan perbandingan agama. Jangan campur tangan urusan dalaman politik negara kita. Biar kami berdepan. Walaupun kita ni baru bersunat,
Saya pohon, tuanku, ampun tuanku, saya patik pohon sangat-sangat supaya kita dapat mempertahankan pentas ini. Pagi ini bukan pentas kami. Kami tak sepatutnya berucap di depan tuanku pada pagi ini. Tapi ini pentas Dr. Zakir Naik. Saya nak sebut tuan-tuan, kalau tuan-tuan duduk dalam kasut Zakir Naik, balik aja tak ada lah. Tuan-tuan tak akan jumpa Zakir Naik selepas itu. Tuan-tuan tak akan jumpa lagi. Tuan-tuan tak akan dengar nama dia lagi. Tuan-tuan, mana kita boleh tahan dalam soal ini? Sebab itu saya menyeru ni, saya mohon. Saudara baru, mualaf hari ini, perhimpunan hari ini, tuan-tuan kena ambil satu resolusi, satu tindakan. Kita mendesak kepada pimpinan negara kita, kepada Perdana Menteri kita, yang selama ini mempertahankan Dr. Zakir Naik. Dan saya amat yakin Perdana Menteri kita sentiasa bersama beliau. Tetapi jangan biarkan beliau keseorangan. Saya mohon ni, tuan-tuan. Saya mohon. Saya mohon. Jangan biarkan beliau keseorangan. Sudah sampai masanya mualaf mesti ke depan dan bersuara selain pada NGO, NGO Melayu yang lain. Terima kasih.